Rumah tradisional Melayu ada keunikan tersendiri. Setiap ruang, ciri binaan dan motif ukiran mempunyai nilai estetika, makna dan fungsi khusus. Ini termasuk rumah tradisional Melayu Melaka. Kita ikuti laporan Nurul Ashikin Abdul Halim. Rumah tradisional Melayu Melaka ini ialah hasil seni tangannya yang halus dan mempunyai 1001 makna. Bagi memastikan warisan seni bina ini kekal dan dapat ditatap generasi akan datang, 59 rumah Melayu tradisional di Melaka dikategori sebagai rumah warisan oleh Perbadanan Muzium Melaka Perzim. Ini termasuk dua rumah yang sempat saya kunjungi, iaitu di Kampung Alai dan Kampung Bukit Godek. Kedua-dua rumah ini mempunyai ciri-ciri tersendiri yang melambangkan kearifan dan ketelitian nenek moyang kita. Mengapa pintu rumah tu rendah? Itu menunjukkan tanda hormat, tanda hormat mereka kepada tuan rumah. Dan kenapa pula pintu-pintu yang terdapat di rumah-rumah tradisional ada terbagi pada dua, atas dan bawah? Dan kita kalau tengok rumah yang dulu, dia buka atas, bawah tutup, kerana nakkan dari segi pengudaraan dan sebagainya. Ini menunjukkan bahawa kepakaran tukang-tukang dahulu memang susah untuk kita challenge pada ketika dan waktu ini. Itu kalau ikutkan bilik asalnya satu saja untuk rumah ni. Dan ruang tamu yang besar untuk orang Melayu ada keluarga yang besar. Jadi akan duduk berlonggok kat ruang tamu yang besar. Itu antara ciri-ciri rumah Melayu lah. Sinonim dengan rumah Melayu Melaka ialah rumah kayu bertangga batu, yang mana motif pada tangga batu itu kebiasaannya menggunakan motif flora dan bilangan tangganya menggunakan nombor ganjil iaitu 3, 5, 7 atau 9. Bentuk tangganya membawa maksud mengalu-alukan kedatangan tetamu ke rumah berkenaan. Rumah Melayu Melaka juga mementingkan sistem pengudaraan dan pencahayaan yang baik. Justru tingkap serta ukiran tembus digunakan bagi tujuan itu. Contoh macam ni, serambi dia bertutup. Tapi dia ada buat apa bunga kerawang-kerawang dia kan. Kerawang-kerawang dia ni ada makna dia. Tapi pakcik tak tahu nak cakap apa kan. Contoh macam ni kan, ram ni panggil ram ni. Ram ni dulu boleh buka kalau nak masuk angin, kita tarik. Kalau kita tarik tu angin masuk, tak payah buka tingkap. Menjelang Tahun Melawat Melaka 2024, Perzim akan memperkenalkan keunikan rumah tradisional Melayu Melaka sebagai salah satu produk pelancongan. InsyaAllah saya akan minta pentadbiran Perbadanan Muzium Melaka memanggil ke semua 59 orang yang telah kita baik pulih, mahu mereka untuk kita panggil dan kita bermesyuarat untuk persediaan mereka menerima pelancong-pelancong pada tahun 2024 nanti dalam program Tahun Melawat Melaka 2024. Pipit disangkar jadi peneman buat perjalanan di kawasan gurun. Warisan Melayu jangan ditinggalkan, menjadi kebanggaan turun-temurun. Nurul Ashikin Abdul Halim, RTM.